Jom kita belajar mengeja dengan Cikgu Ella. Suku kata awalan gahaja. Ga, gara, gaya, garu, gali. Ha, haba, hati, haji, haru. Ja, jadi, jari, jawa, jati. Mari kita eja. Jiega, arera, gara, jiega, waiea, gaya, jiega, aryuru, garu, jiega, elaili, gali. Heceha, bieba, haba. Heceha, tiaiti, hati. Heceha, jig, haji. Heceha, aryuru, haru. Jeja, did, jadi. Jeja, airi, jari. Jeja, wa, jawa. Jeja, TIT, jati. Selamat belajar. Bye-bye.